Assalamualaikum dan salam sejahtera, kembali lagi di Tengku Channel. Jadi guys, apa kabar kalian yang menonton video ni? Saya doakan semoga kalian semua berada di dalam keadaan yang sehat dan semoga sentiasa dirahmati serta diridhoi oleh Allah SWT. Amin ya rabbul alamin. Nah, untuk kali ini ya, saya tertarik untuk melihat ya dan mendengar. Ini adalah pandangan orang Malaysia, yang mana pengalaman orang Malaysia merasai sambutan Hari Merdeka Indonesia. Jadi kita tengok bagaimana pandangan orang asing ya terhadap negara Indonesia apabila Indonesia menyambut hari ulang tahun Republik Indonesia itu. Nah, di sini ada satu video dari Khairul Jamain ya. Dia kagum apabila dia melihat suasana yang ada di Indonesia, dan beliau ini juga ya, dia suka travel ya, keliling seluruh Indonesia, banyak tempat-tempat yang dia kunjungi lah, yang dia sharing di channelnya. So ayo sama-sama kita tengok bagaimana pandangan ya orang asing terhadap negara Indonesia. Sebab di Indonesia ni dia banyak keunikan. Jadi lain orang, lain dia punya persepsi ataupun pandangan terhadap satu-satu tempat itu. Nah, di sini kita coba dengar sama-sama bagaimana dia punya reaksi terhadap negara Indonesia itu. Jadi langsung kita saksikan klip video ini guys ya. Jom. Assalamualaikum. Hai. Ini Khairul Jamain. Okay, sempena Ogos ni aku nak cakap pasal satu benda, iaitu negara jiran kita ataupun negara tetangga kita ataupun satu Nusantara, iaitu negara Indonesia. Tapi sebelum tu aku nak cakap satu benda. Dekat YouTube aku ada buat membership, iaitu membership RM10 dan RM15. Tapi membership ni siapa yang nak join boleh join, siapa yang tak nak tak apa, korang teruskan support aku dengan subscribe pun tak apa, aku sangat bersyukur. Dan apa yang aku boleh cakap tentang membership ni adalah, biasanya aku akan buat live-nya dan juga aku akan bagi tahu korang adalah orang first yang tanya aku depan-depan lah kalau membership dekat YouTube. Ceritakan topik-topik apa yang kita nak cerita. Live station kata membership dekat YouTube ni, itu yang aku boleh bagi kat korang. Live station mungkin aku buat seminggu sekali, aku akan ceritakan topik-topik apa yang kita nak cerita dan apa yang korang nak tanya. Yang aku boleh jawab, aku akan jawab. Yang aku tak tahu, takkan aku nak buat balas tahu kan. Lepas tu dengan trip-trip yang aku buka, yang mana tak semua trip yang aku buka aku akan pergi. So ada trip-trip yang aku akan pergi dan korang akan tahu dululah trip-trip tu. Okay, membership dah hanya RM10. Subscribe. Okay, itu saja, kita sambung balik. Okay, cakap pasal negara tetangga kita atau negara jiran kita, Indonesia. Aku ada pengalaman berada di sana pada bulan Ogos dan melihat sendiri dan merasai sendiri mereka menyambut hari kemerdekaan diorang pada 17 Ogos 1945. So memang menarik lah. Mungkin aku dapat buat sedikit perbezaan atau persamaan antara Malaysia dan Indonesia dalam menyambut hari kemerdekaan. So masa aku dekat sana, aku turun dekat Jakarta. Dekat Jakarta tu aku relax dalam 3 ke 5 hari kot kalau tak silap aku lepak sana. Aku pergi dekat Old Town dia, Old Town Jakarta, jalan-jalan sana, cari barang-barang, orang kata barang-barang rare dekat sana. Lepas tu pergi dekat Institut Kesenian diorang dekat Jakarta. Yelah, round macam Jakarta macam orang datang Jakarta, round macam biasa kan. Sambil tu jumpa kawan-kawan lama aku. Lepas tu aku teruskan perjalanan aku naik kereta api pergi ke Bandung. Yang masa ke Bandung tu adalah hari di mana orang kata hari kemerdekaan mereka. So menarik lah. Apa benda yang menariknya dekat sini, kau boleh lihat di setiap kampung ataupun di segenap jalan akan ada bendera merah putih. Diorang bukannya dipaksa tau untuk ni bukan sejak bendera ni putih. Saya tengok bukan sejak bendera, dengan dia punya Pancasila ya, yang ni Garuda ni sekali ya. Tapi mereka kreatif, dengan sukarela ataupun dengan orang kata dengan hati diorang, diorang gantung. Setiap kampung ada, setiap kampung meriah dan setiap kampung ada pertandingan dan juga orang kata dan juga ada cara sambutan tersendiri mengikut budaya. Itu yang menariknya sebab aku pernah kerja bahagian korporat. Kalau korang nampak bangunan-bangunan kedai atau bangunan besar yang gantung bendera tu, itu adalah disebabkan kau kena gantung, kau kena paksa gantung. Aku
aku rasa macam dekat Indonesia tu diorang ada jiwa patriotik, diorang tu sangat-sangat kuat berbanding Malaysia. Macam kita dulu banyak lah, macam dekat sekolah kita pegang bendera Malaysia. Aku pun sama. Lepas tu kita nampak kereta-kereta, taksi dengan bendera Malaysia. Tapi sekarang makin lama sangat makin kurang. Tapi dekat Indonesia mereka still maintain kan. Dan sambutan merdeka kita pun biasanya berada di sama ada dataran Merdeka ataupun di Putrajaya pertunjukan dan sebagainya. Tapi dekat Indonesia ni setiap kampung ada acara diorang. Bila hari merdeka je ada acara, panjat galah lah, main sukaneka ini yang lah, best ni. mengikut kesesuaian kampung dan budaya mereka lah. Masa aku first sampai tu, aku memang terkejut gila. Satu terkejut macam aku nampak semangat patriotik diorang ni dari kalangan anak muda macam aku ni, sebab aku bergaul dengan anak muda kerana sampailah ke orang tua sangat-sangat kuat. Mereka sangat pegang soal Pancasila. Diorang ada Pancasila. Aku rasa mungkin Pancasila tu kalau dekat Malaysia macam rukun negara. Kita rukun negara pun kita tak memperketatkan kan. Sebab tu ada orang yang langgar rukun negara ataupun yang masih orang kata memandang enteng kepada rukun negara. Tapi mereka, rakyat ataupun warga Indonesia ni, dia sangat memegang kepada Pancasila. Korang boleh bergaduh soal politik, korang boleh bergaduh soal agama, tapi dalam Pancasila mereka sangat bersatu. Sebab tu aku macam aku respect lah macam mana mereka memupuk orang kata semangat patriotik dan semangat orang kata kenegaraan tu yang sangat kuat. Sebab kau akan rasa lebih sayang kepada negara begini kau. Pun dia pasang bendera nanti kuat. Sebab kau akan rasa lebih bayangkan guys, yang begini pun orang letak bendera. Ini apa ni? Macam kenangan apa yang serang menyerang tu, ini kah peninggalan, kesan peninggalan kah? Lebih sayang kepada negara kau. Ini pengalaman aku masa dekat sana lah yang aku boleh ceritakan. Sebab aku pergi dekat Bandung, aku merasai pengalaman tu dekat Bandung. Tapi bukan dekat tengah-tengah kota Bandung Maksud dia bukannya dekat bandar Bandung tu, tapi aku masuk ke kawasan kampung sebab ada kawan aku orang Malaysia yang tinggal dekat sana. Sebab di kampung saya dengar begitu juga, di kampung-kampung ada buat acara lomba macam itulah, menghidupkan suasana tu. Macam sekarang ni sudah rasanya sekarang ni bulan Agustus sudah kan, sudah buat acara-acara lomba di situ setiap kampung. Itu yang masa kami ke sana kan, kami sebenarnya mau ikut ya acara-acara lomba ini di kampung-kampung, tapi tidak berkesempatan. Sepatutnya dia kena awal guys. Kami seminggu begitu baru pergi ke Jakarta tengok hari kemerdekaan juga masa tu. Di sini kena awal lah. Maksudnya sekarang ni kena datang lah kalau mau tengok suasana kan. Begitu kah? Sebab dia buat kajian dekat sana lah. Dia ada link dengan universiti dia lah, Universiti Bandung dengan Universiti Malaysia, UMS. Dia orang hantar student orang dekat sana. So aku jumpa kawan aku dekat sana, ditumpangkan aku tidur. Lepas tu aku sendiri tengok proses dia macam mana mereka bergaul dengan orang tempatan, macam mana orang tempatan sana sambut dan menunjukkan bahawa hari kemerdekaan yang diorang sambut ni dengan penuh bangga. So satu benda yang aku respect lah compare. Ini salah satu pakaian yang saya nampak masa datang ke Jakarta masa hari merdeka tu. Tudung merah, baju putih. Kebanyakan macam tu lah di situ guys. Kalau kita dekat Malaysia mungkin 31 Ogos tu kita duduk rumah relax kan, semua tengok TV, tengok perarakan dekat TV. Tapi mereka macam aku cakap tadi, setiap kampung ada orang kata mainan ataupun sukaneka yang diorang bawa dengan experience ataupun pengalaman yang sangat bagus yang aku boleh rasa macam kalau Malaysia boleh buat macam ni memang sangat bagus lah. Maksud dia kita ada satu benda ataupun kita ada satu hari yang kita kenangkan dengan bangganya bahawa kita adalah sebagai rakyat Malaysia. Itu salah satu perbezaan yang aku nampak lah. Sebab aku rasa dari segi orang kata memupuk semangat patriotik ataupun kewarganegaraan ataupun kenegaraan ni, kita patut lebih belajar dengan negara Indonesia. Macam mana dia orang kata memupuk dekat setiap orang ataupun setiap warga negara dia bahawa Pancasila tu adalah amat penting, iaitu menghargai negara korang itu adalah lebih penting. Sebab aku jumpa dekat luar, ada orang Malaysia yang dekat luar yang travel dekat luar yang aku jumpa, dia kutuk Malaysia sendiri. So aku macam tak faham lah kan. Engkau orang Malaysia, kau pergi luar, kau bawa lah nama baik Malaysia. Ini kau pergi luar, lepas tu kau kutuk Malaysia dekat Muhammad Saleh tu apa semua. So aku macam kau patut cerita benda yang best lah kepada
kepada orang luar supaya orang luar tertarik untuk datang dekat Malaysia. Tapi bila kau cerita benda-benda yang tak best, itu satu masalah lah bagi aku. Sebab aku rasa kita as a backpackers, aku sebagai as a backpackers dulu lah travel, aku memainkan peranan sebagai duta kecil untuk mereka datang dekat Malaysia lah. Sebab untuk merasai sendiri keindahan alam kita, makanan dan keramahan rakyat Malaysia tu sendiri. Tapi bila kau kutuk dekat luar, dia jadi masalah. Dia jadi, aku pun kalau contohlah orang mana contohlah kalau orang France, orang Perancis datang kat aku, dia kutuk negara dia sendiri depan aku. So aku pun rasa tak best. Aku pun rasa macam, kenapa Mamat ni kutuk negara sendiri kan? Kau sepatutnya promote negara kau pada aku kan, sebab aku seorang traveller dulu. Kenapa kau kutuk negara kau sendiri? Dia konsep dia lebih kurang macam tu lah. Tapi itulah, kita dari segi patriotik tu, dari segi orang kata sayang terhadap negara tu, kita masih kurang. Aku harap mungkin kita boleh belajar sedikit demi sedikit dari negara Indonesia ataupun negara tetangga kita. Untuk rakyat Indonesia yang menonton video ni, terima kasih sebab memberi layanan terbaik kepada aku semasa aku melihat sendiri dan aku merasai sendiri bagaimana kamu menyambut hari kemerdekaan kamu pada 17 Ogos 1945. Terima kasih. Tak silap aku tu tahun 2017. Kalau tak silap aku pergi sana. Apa-apa pun, terima kasih sebab support. Jumpa lagi untuk next episode. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam. Ini menarik nih guys. Dia punya sharing ini berkaitan dengan pengalamannya ketika melihat ya sambutan hari ulang tahun Republik Indonesia. Nah, saya teringat ya sewaktu saya berkenalan ya dengan orang Indonesia, yaitu Mas Dodi. Mungkin kalian ada yang kenal ya. Dan beberapa orang Indonesia itu pun kenalan melalui YouTube ya. Akhirnya kami berteman rapat seperti adik-beradik. Akhirnya saya mau datang saya tertarik lah dengan apa yang Mas Dodi katakan tentang Indonesia. Jadi apa yang bagus ya datang ke Indonesia nih. Jadi dia pun bagi cadangan. Dia bilang bersempena dengan hari ulang tahun, baik kamu datang ke sini. Itu yang kami pakat tuh, datang ramai-ramai ke sana. Jadi apa yang dikatakan oleh abang ni tadi memang betul ya. Sebab bila kami datang ke situ, kami disambut guys, luar biasa guys. Dia punya sambutan yang dilakukan oleh orang Indonesia ya, sangat luar biasa lah. Memang keramahan yang ditunjukkan ya, itu sifat semula jadi orang Indonesia. Kami di airport sejak pun sudah disambut, lepas tu dibawa makan, lepas tu dibawa antar hotel, lepas dibawa makan lagi sampailah hari terakhir ya. Kami sentiasa didampingi oleh orang-orang baik yang ada di Indonesia. Nah, bila melihat suasana begitu kan, kami boleh nampak rasa nasionalisme orang Indonesia itu. Dan kami berkesempatan lah datang ke Monas, dan juga sebagian teman saya datang nampak berhampiran dengan Istana Presiden ya, ketika sambutan itu berlangsung pada 17 Agustus tu. Memang meriah lah masa itu. Dan kami tidak berkesempatan untuk ikut acara lomba di situ. Nah, bila melihat gitu kan, kami pun mengajaklah ya, mengundang kawan-kawan dari Indonesia nih ya, untuk pula datang ke Malaysia, sama-sama melihat suasana tu. Jadi kiranya kami dari Malaysia tengok suasana di Indonesia, lepas tu dorang ni datang ke Malaysia tengok suasana Hari Merdeka. Bulan yang sama ya, 17 Agustus kami di Indonesia, lepas tu 31 Agustus tu di Malaysia. Sama-sama Hari Merdeka masa tu. Jadi kami sama-sama sambut di Indonesia, sambut di Malaysia, sambut sama-sama ya. Jadi memang Hari Merdeka di Indonesia dia punya kelebihan, yaitu rasa sifat dan juga rasa nasionalisme mereka sangat tinggi. Mungkinlah dan bukan lagi mungkin, ini memang fakta. Mereka menghargai perjuangan ya Indonesia itu selama 350 tahun ya dijajah. Jadi apabila merdeka, itulah dorang jaga betul dorang punya kedaulatan, keamanan dan juga kesepahaman di antara mereka. Nah, itu yang saya rasa dorang punya kekuatan ya, dan memegang pada satu, yaitu Pancasila. Kami sempat ya masuk ke Monas. Di bawah tu kan ada cerita berkaitan kisah-kisah penjajahan begitu. Di bawah Monas tu guys, sempat juga kami pergi tengok, diceritakan oleh
Mbak Marita kalau tidak silap ya, di Monas tuh. Dia ceritakan sejarah-sejarah yang dulu ya, berkaitan dengan penjajahan yang telah berlaku di Indonesia sampai habis. Dia cerita guys, keliling lama. Tapi itu satu ilmu baru bagi kami, satu pengalaman dan juga tambahan informasi lah sama kami. Lepas tu kami pula bawa dari Indonesia tuh, kawan-kawan dari Indonesia cuba datang di Malaysia untuk merasai macam mana sambutan ulang tahun untuk Malaysia ya, kemerdekaan. Sama juga kami bawa juga ke muzium negara ya. Jadi diorang pun nampak lah begitu. Jadi inilah sebenarnya mana yang baik tu sebenarnya kita harus contohi ataupun kita harus jadikan panduan ya. Rasa nasionalisme itu yang kuat. Lagi satu yang saya nampak, Indonesia ini menggunakan satu bahasa ya, itu bahasa Indonesia yang memperkuatkan dorang tu. Jadi tidak ada lah perbedaan kelompok ini atau kelompok ini bila mereka berbicara ataupun bercakap. Tidak ada yang rasa dia cakap apa, dia akan paham. Kalau di Indonesia semua begitu. Mungkin di sebahagian negara ada lagi mungkin bahasa-bahasa lain yang digunakan pakai. Jadi itu yang menjadikan dia satu gate begitu. Jadi kita pun rasa macam segan juga kan. Bila orang lain bercakap dengan bahasa dia, kita dengan bahasa kita. Jadi itu salah satu yang harus rasanya diperbaiki lah kan. Mana-mana negara lah yang berkaitan. Tapi apapun di sini kita tengok bagaimana Indonesia mengekalkan dia punya sifat nasionalisme yang sangat kuat ya. Kalian pergilah ke Indonesia kalau tidak percaya, boleh tengok semua kawan-kawan yang ada di Malaysia. Ini realiti apa yang kami alami, apa yang kami nampak ya di Indonesia begitu. Nah, apapun info ini amat menarik dan juga bersempena juga dengan bulan kemerdekaan ini. 17 Agustus kan Indonesia merdeka, menyambut hari kemerdekaan. Malaysia pula 31 Ogos. Jadi bermakna di sini kita ni bulan sama-sama merdeka. Jadi semoga kedua negara kita ini sentiasa aman, damai, makmur dan sentiasa persahabatan dan juga keakraban ya. Negara kita ini sentiasa terjaga ya antara satu sama yang lain dan saling menghormati antara satu sama yang lain. Nah guys, bagaimana pula pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Nanti kalian boleh komen di bawah. Apapun itu saja untuk kali ini. Kita bertemu lagi di video akan datang. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.